Está aí, tive que isso. Kawan macam ada nampak kawan, tapi dia tak nama kumpan. Kawan teh cuba try sergah. Kawan teh cuba try sergah. Macam nampak kawan. Sini. Tu. Mak. Mak kawan. Mak. Ikannya tak aktif guys. Apa salah eh? Pakai ujung juga kan kawan. Nampak dia. Apa salah tak aktif? Lepaskan. Lepas pula. Tak apa. Cuba lagi. Kena guys. Babon guys. Babon guys. Babon guys. Kena babon guys. Babon guys, babon guys. Babon guys. Babon guys. Kena. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Babon guys. Astagfirullahalazim, Allahu Akbar. Alhamdulillah, terima kasih Allah. Selepas puas mencari strike dekat sana, kat sini aku dapat babon. Padu mantap. Memang. Padu mantap, padu mantap. Telan dalam lik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanpa kecederaan parah. Yuk situ ninyam. Aku tak cuba try lagi.
Kena lagi lek. Kena lagi. Alamak, sangkut pula. Babun tu. Alamak. Kena lagi lek. Kena lagi lek. Dua ekor. Okey, cantik. Apa? Dua ekor. Babun lek. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Taklah babon sangat. Tapi boleh tahan lah. Dalam 400 gram macam tu. Snap kawan terbuka, geng. Snap ni terbuka, geng. Nasib baik. Alhamdulillah. Rezeki Allah. Sangkutnya pun sikit je, geng. Terlepas lah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Rezeki Allah nak bagi. Dah. Cukup jam pun dah dekat pukul 6. Satu jam je. Cukup lah. Dapat dua ekor. Settle masalah. Alhamdulillah. Okey lah, geng. Dapat dua ekor, geng. Satu babon monster. Satu lagi saya sedap. Saya boleh tahan lah. Padu. Padu mantap lah saiznya. Satu lagi babon. Mana bawa balik. Ingat, KFC bukan yang goreng, tapi keren pergi mancing, okey? Assalamualaikum.